慈济麻坡支会在戴米尔学校颁发助学金，那人由大哥苏利亚陪同授奖。他以自身经历鼓励清寒学子要自立自强。Pernah juga saya balik petikal, so saya nak masa lagi saya nak ender ni pernah juga. Saya macam nak give up lah, macam benci sekolah. Tapi kawan saya, lecturer saya, pastu macam saya support kita lah, bagi dia apa, you belajar aja, you habis you punya ni belajar dulu, pastu you kerja. So dia macam bagi dia macam say don't give up lah.四兄弟的母亲两年前因病过世，他们靠着阿姨和外婆的资助维持生活。无奈阿姨去年也随母亲而去，父亲给的生活费又不够，因此慈济将他们转为长期照顾户，用爱陪伴四兄弟成长。Belajar sungguh-sungguh, kena ada kerja yang tetap, lepas tu tolong orang yang susah macam kita. Kalau kita orang nampak keluarga susah macam kita, kita kena mesti tolong sebab kita pun dulu susah kan.Kita orang fikir macam tu lah, so kita punya harapan. Kalau miskin pun, kalau kita pengemis pun, kita tak boleh lepaskan belajar. Belajar tu penting untuk kehidupan yang lebih cerah. Pendidikan tu dianggap sebagai nyawa untuk kita. 两位兄长正面积极的态度也影响了弟弟。Saya bertualah dapat abang macam ni, so saya pun ambil, saya buat kerja saya sendiri lah, tak payah susah abang. Mencapai cemerlang dalam pelajaran.生活的艰苦只是一时，只要坚持积极面对，就能创造属于自己的未来。台新闻徐伟庭、苏欣怡，马来西亚报道。